Tại vì thua đua bos pidu rồi, có cái pidu. Cái là cũng dễ xịt. Mà bị tại sekolah rồi yang cuti. Di sekolah tu minggu. Nak naik, nak naik. Top satu eh. Top B. Se se se. Tak bisa tu. Dia bodoh. Ada kiri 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 pun. Dia bos. Tak sekejap lah. Kau so far ni. Mission accomplished. Stop. Thank you. Bakar, bakar, bakar. Weh, pull. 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 Jalan, jalan sekali tau. Dia jalan sekali tu. Belah sebelah. Next one. Don't know lah. Diam betul bro. Alah top top top. Top kita. Pula ke pun? Thank you lah. Thank you very much. I like you guys. Ooh. Shot ooh. Ooh. Dari LB lah. Alamak. Babi je sekarang guys. Eh ramai tu B. Masih saya nak DC pula. Mission failed. Lah nak ke SG jauh sial. Memang lah. Pakai Rin lah. La ilaha illallah dekat celah kata celah baik satu gi. Ada satu gi. Sama. KL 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 pul. I told you. Dekat body mus. Dalam. Oh. Ba. Dengci. Dai bai. Ya harus maaf aku pula kena. Bodoh lah Jimmy. Mak lagi. Hah? Oh lagi. Kamu eh ada mu. Ya ya. Katok. Nah. Thank you.
Kau kan kan kan. Ben apa dekat? Okey. Nak beli air nak tirah bodoh. Eh, sebelah aku. Dia tunggu bawah, dia tunggu bawah kat pool. Ya. Mission accomplished. Eh, dalam, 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 dalam B, dalam B. Mendak pula. Satu hit je. Ekon, ekon. Cacah, cacah bos. Oh, mati. Dalam B ya. Kat ni bos. Sebab. Kanan, kanan. Nak. Kanan, kanan apa? Kanan apa? Kat luar, kat luar, kat luar. Dia keluar, dia keluar, dia keluar. Tak ada dengar. Babi aku tinggi, aku tinggi. Tahu pun. Ha. Apa ni? Dia set tu. Ui, tahu? Cepat tak?